What? Dapat link group challenge 2 are you? Maksudnya, saya sudah pass challenge 1. Yeay! Selepas usaha gigi, dah berjaya melangkau satu langkah. Happynya. Oops, kena kredit kepada ramai oh. Terima kasih kepada semua subscribers. Mentor Yu Lim, Cikgu Sufi. Tidak lupa barisan mentor dan JU Team EDD. Banyak sokongan. Selepas ini kena lahirkan lebih banyak video yang memanfaatkan. Sekian, terima kasih.